waktu kekuatan menunjukkan 58 yang pertama dan seutara adalah kira-kira 29 pecah pesawat itu. Sila tutupkan dan pesawat berhenti sebelumnya dan official telegram telah dipadamkan. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan semua barangan awak dibawa bersama. Sila periksa saku kerusi dan kami juga ingin mengingatkan supaya awak berhati-hati ketika membuka ruang penaruhan di atas. Jika awak mempunyai telefon bimbit, awak sekarang boleh menggunakannya. Bagi tetamu yang memerlukan bantuan ke destinasi seterusnya, sila hubungi kaki tangan kami di meja pertukaran di terminal. Sekiranya awak berminat dengan percutian Royal Brunei, sila layari laman web kami www.flyroyalbrunei.com. Terima kasih kerana memilih untuk terbang bersama penerbangan di Royal Brunei. Semoga kita akan berjumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih. Dear guests, welcome to Brunei Darussalam. This is Brunei International Airport, where the local time is 16 minutes past 5 in the afternoon, and in our set time, which is 29 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to